Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Shauful Bakrin Haji Suhaili dan saya Norbaizura Endi. Berita-berita utama malam ini. Negara Brunei Darussalam akan merokyah anak bulan Ramadan pada 22 Mac 2023. Kerjasama semua pihak perlu untuk menjadikan jalan raya selamat. Pada menjunjung titah perkenan ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasnal Bolkiah Muizzadin Wadawla, Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin, Sultan dan Indipertuan Negara Brunei Darussalam, Maka yang berhormat yang dipertua Majlis Ugama Islam memaklumkan bahawa ketetapan 1 Syaban 1444 Hijriah jatuh pada hari Selasa 21 Februari 2023 dan Nisfu Syaban pada petang Selasa malam Rabu 7 Mac 2023. Berikutan itu Mahkamah Syariah Negara Brunei Darussalam dalam siaran medianya memaklumkan Merukiah anak bulan Ramadan 1444 Hijrah akan dilakukan pada petang hari Rabu 29 Syaban 1444 Hijrah bersamaan 22 Mac 2023 Masihi. Tempat-tempat merukiah anak bulan Ramadan ialah Menara DST, Ibu Pejabat Bangunan DST, Taman Rekreasi Tanjung Batu, Kampung Sabun, Pekan Muara dan Bukit Agok Jerudong bagi daerah Brunei dan Muara. Bukit Ambong, daerah Tutong dan Bukit Lomon, daerah Blaid. Dalam sama-sama memperingati peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kementerian Kewangan dan Ekonomi petang tadi mengadakan majlis sambutan Isra Mi'raj. Majlis diselenggarakan oleh Bahagian Pendaftaran Syarikat Syarikat dan Nama-nama Perniagaan Kementerian Kewangan dan Ekonomi. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Majlis diisikan dengan ceramah khas antara yang hadir Datuk Seri Paduka Awang Haji Khairuddin bin Haji Abdul Hamid, Timbalan Menteri Kewangan dan Ekonomi Ekonomi dan Pengiran Datin Seri Paduka Haji Zeti Sufina binti Pengiran Datuk Paduka Haji Sani, Timbalan Menteri Kewangan dan Ekonomi Fiskal. Peristiwa Isra' dan Mi'raj sebagai kurniaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu satu pengalaman perjalanan secara rohani dan fizikal baginda dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestin. Melalui peristiwa ini ibadah sembah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala secara langsung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara tersebut antara yang disentuh dalam ceramah khas Majlis Sambutan Isra dan Miraj bagi Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan dan jabatan-jabatan di bawahnya. Majlis anjuran Dewan Bahasa dan Pustaka itu diadakan petang tadi di Balai Sermayuda Dewan Bahasa dan Pustaka. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan. Ceramah khas bertajuk, bersabar, berikhtiar, bertawakal dan berdoa menghadapi ujian sembahyang meraih reda Allah juga menyentuh mengenai hakikat kewajipan sembahyang serta kepentingan dalam meraih reda Allah SWT. Biro Kawalan Narkotik telah menjalankan operasi Saigon Fasa 2 di beberapa buah tempat yang aktif menjalankan aktiviti penjualan dada di daerah Blight. Projek ini merupakan operasi susulan kepada projek operasi Saigon dan menyasarkan suspek-suspek yang mempunyai kaitan dengan operasi Saigon yang telah dijalankan pada 19 dan 22 Disember 2022. Pada 20 Februari yang lalu, semasa operasi Saigon Fase 2 yang dijalankan secara serentak di lima lokasi berasingan di daerah blind, BKN telah berjaya menahan 22 orang yang terdiri dari 18 lelaki dan 4 perempuan dalam lingkungan umur 17 hingga 53 tahun dan merampas 282.76 gram syabu serta wang tunai berjumlah RM2,630 dipercayai hasil daripada kegiatan pengedaran dada. Turut dirampas ialah alat perkakas yang telah diubah suai dipercayai digunakan untuk menyalahgunakan dada beberapa unit telefon bimbin serta alat timbang digital bagi kegunaan kegiatan pengedaran dada. Salah seorang suspek utama dalam operasi Saigon Fase 2 ini akan didakwa di bawah Seksyen 3A Akta Penyalahgunaan Dada APD Penggal 27 iaitu atas kesalahan memiliki dada terkawal bagi tujuan mengedar melebihi dari 100 gram syabu dan jika sabin boleh membawa hukuman gantung hingga mati. Manakala seorang lagi suspek utama operasi Saigon Fase 2 ini merupakan anak kepada dalang operasi Saigon yang telah ditumpaskan sebelum ini. Walaupun bapa suspek tersebut telah ditahan dan disiasat atas kesalahan memiliki dada terkawal bagi tujuan mengedar yang boleh membawa kepada hukuman mati. Namun ini tidak menghalang suspek dari turut terlibat dan meneruskan aktiviti pengedaran dada yang didalangi oleh bapa suspek. Secara keseluruhan, BKN telah menahan seramai 37 orang dan merampas sebanyak 556.67 gram dari dua fasa operasi Saigon yang telah dijalankan pada Disember 2022 dan Februari 2023, dada syabu yang dirampas dianggarkan bernilai lebih dari 108,000 dan boleh menampung kira-kira 55,667 orang penagih dada. BKN mengingatkan kepada orang ramai yang operasi-operasi bertujuan bagi melumpuhkan rangka pengedaran dada akan terus dilaksanakan bagi melindungi masyarakat dan mempertahankan keselamatan negara daripada anasir-anasir dadah haram. Dalam sama-sama memastikan kesejahteraan dan keamanan negara demi mencapai wawasan negara Brunei Darussalam 2035, orang ramai adalah diseru untuk menyalurkan sebarang makluman mengenai kegiatan dadah kepada Biro Kawalan Narkotik. Di kesempatan ini juga, BKN merakamkan ucapan penghargaan kepada agensi perisikan keselamatan di negara ini atas bantuan dan kerjasama yang diberikan ke arah menjalankan operasi ini. Jumlah kes kemalangan jalan raya di negara Brunei Darussalam masih memerlukan perhatian dan kerjasama sepadu daripada semua pihak yang terlibat termasuk para pengguna jalan raya. Dapatan tersebut antara yang terkandung dalam siaran statistik pengangkutan dan info komunikasi Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi. Selain perangkaan jumlah keselamatan jalan raya, siaran statistik berkenaan juga mengongsikan beberapa perangkaan lain iaitu pergerakan penumpang melalui lapangan terbang antarabangsa Brunei, pergerakan penumpang melalui feri terminal Serasa, membaharui lesen memandu bagi warga emas berumur 70 dan ke atas dan jumlah pengendalian benda berdaftar, paket kecil dan bungkusan iaitu domestik dan antarabangsa. Berdasarkan maklumat yang diperoleh bagi pergerakan penumpang melalui lapangan terbang antarabangsa Brunei yang merangkumi keluar, masuk dan persinggahan, semenjak pembukaan sempadan pada 1 Ogos 2022, tren bagi pergerakan penumpang menunjukkan peningkatan sebanyak 55% sehingga 31 Disember 2022. Sementara itu, pergerakan penumpang keluar dan masuk melalui ferry terminal Serasa pula menunjukkan peningkatan sejak bulan Ogos tahun 2022. Bagi bulan berikutnya, jumlah tersebut terus meningkat sebanyak 56%. Bulan Disember 2022 mencatatkan jumlah yang tertinggi bertepatan dengan musim cuti persekolahan dengan seramai 6,903 penumpang keluar dan masuk negara ini. Pelaksanaan dasar pembaruan lesen memandu bagi warga emas yang berumur 70 dan ke atas bertujuan memberikan warga emas pilihan untuk memperbaharui lesen memandu mereka bagi tempoh satu tahun, tiga tahun atau lima tahun. Manakala pemohon berumur 86 tahun dan ke atas hendaklah menyertakan sijil kesihatan. Setelah pengenalan dasar tersebut, terdapat pengurangan bagi pemohonan tempoh satu tahun. Bagi tahun 2020, kadar kemalangan jalan raya mencatatkan 1079 kes berbanding tahun 2021 dengan 1043 kes. Terdapat sedikit peningkatan pada tahun 2022 dengan tambahan 7 kes kemalangan. Berbeza bagi kes kemalangan melibatkan kematian yang menunjukkan peningkatan setiap tahun. Oleh yang demikian, kerjasama dan komitmen daripada sektor kerajaan dan swasta penting dalam menyumbang untuk menjadikan jalan raya di negara ini selamat. Mengenai jumlah pengendalian benda berdaftar, paket kecil dan bungkusan, iaitu domestik dan antarabangsa, siaran statistik mengongsikan sepanjang tahun 2022, jumlah keseluruhan bagi penerimaan benda berdaftar, paket kecil dan bungkusan menurun setiap suku tahun. Selepas pembukaan sempadan, jumlah penerimaan bagi barang-barang tersebut menunjukkan penurunan sebanyak 46% sehingga penghujung tahun 2022. Usaha UNISA mengembangkan bidang kewangan Islam di peringkat antarabangsa mendapat pengiktirafan. Ikuti butirannya dan bahan-bahan berita yang lain seketika nanti. Sempena ulang tahun sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-39, Pusat Sejarah Brunei dengan kerjasama Persatuan Sejarah Brunei Persebar dan Persatuan Filatelik Kebangsaan Negara Brunei Darussalam mengungkayakan program Bicara Sejarah The Postal History of Brunei 1895 to 1988 bertemakan setem sebagai sumber sejarah program berlangsung pagi tadi di Pusat Sejarah Brunei Ibu Negara. Antara yang hadir, Tuan dan terutama John Virgo, Pesuruga Tinggi British ke negara Brunei Darussalam. Puan Claire Scone, Fellow of the Royal Philatelic Society London, selaku ahli panel program antara lain mengusikan sejarah perkhidmatan pos di negara Brunei Darussalam dari tahun 1895 hingga 1988 dan juga pelbagai koleksi stem yang pernah digunakan di negara ini. Program seumpamanya diharap dapat memberikan pendedahan yang bermanfaat kepada masyarakat, khususnya para pengumpul, peminan, penyelidik, maupun ahli sejarah untuk mengumpul dan menyelidik persejarahan perkhidmatan pos di negara ini. Juga hadir Setiausaha Tetam dan Timbalan Setiausaha Tetam Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Universiti Islam Sultan Sharif Ali UNISA menerima anugerah cemerlang kerjasama industri Institut Perbankan dan Kewangan Islam Malaysia IBFIM. Penganugerahan itu adalah sebagai mengiktiraf usaha UNISA dalam mengembangkan bidang kewangan Islam di peringkat antarabangsa. Anugerah yang disampaikan semasa Majlis Pengurniaan Sijil keempat IBFIM di Kuala Lumpur itu diterima oleh Dr. Haji Nur Arfan bin Haji Zainal, Rektor UNISA dan Dr. Abdul Nasir bin Haji Abdul Rani, Dekan Fakulti Ekonomi dan Kewangan Islam, FAKIM, UNISA. Menurut sumber dari IBFIM, UNISA merupakan institut pengajian tinggi antarabangsa pertama yang menerima anugerah tersebut. College University Perguruan Ugama Sri Begawan Kopo SB mengadakan majlis forum ilmiah bersempena Isra dan Mi'raj dan ulang tahun Hari Kebangsaan ke-39. Majlis berlangsung di Daun Terbiah College University berkenaan. Hadir Dr. Haji Denan bin Haji Basar, Rais Kopo SB. Antara matlamat majlis adalah bagi mengusikan ilmu pengetahuan berdasarkan peristiwa Isra dan Mi'raj, dengan menyentuh pelbagai aspek dan disiplin ilmu sebagai pengajaran dan iktibar serta menekankan kepentingan menghayati sambutan Hari Kebangsaan Negara. Panel pertama Forum Ilmiah mengungsikan pentingnya mendapatkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala melalui solat yang menjadi kunci utama kejayaan dunia dan akhiran serta zikrullah, senjata ketenangan hati dan panel kedua pula menyatakan tawakal dan doa merupakan komponen yang tidak boleh dipisahkan dan perlu ada dalam setiap diri pelajar manakala panel ketiga membincangkan mengenai kebahagiaan dengan sifat-sifat terpuji iaitu sabar dengan ujian dan syukur atas nikmat yang dikurniakan Program Keagamaan Senegara Sekolah-Sekolah Arab dan Ugama bagi bulan Februari 2023 diadakan hari ini di semua sekolah ugama dan Arab di seluruh negara dengan tema Semarak Kemerdekaan. Di daerah Brunei dan Muara, program diadakan pagi tadi di Sekolah Arab Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah bagi sesi pagi. Sementara sesi sebelah petang diadakan di Sekolah Ugama Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah. Antara intipati program tazkirah bertajuk Peranan Pelajar dalam merealisasikan wawasan negara. Di daerah Belait, tumpuan utama program di Sekolah Ugama Pengiran Anak Puteri Rashidah Sa'adatul Bulkiah Seria. 580 orang pelajar dari darjah 4, 5 dan 6 menyertainya. Program antara lain diisikan dengan tazkirah bertajuk merealisasikan wawasan negara. Di daerah Tutong pula diadakan di Sekolah Ugama Pengiran Anak Puteri Nur Ain. Antara pengisian program nyanyian lagu kebangsaan Allah Peliharakan Sultan dan diikuti dengan bacaan ikrar Hari Kebangsaan. Manakala di daerah Temburong tertumpu di Sekolah Arab Temburong antara pengisian program, bacaan selawat tafrijiah serta bacaan doa kesyukuran Hari Kebangsaan. Pelbagai jenis masakan, kuih-muih serta pakaian dan barangan rumah diketengahkan di Bazar Tawakal MPK. Bazar dihasrat membantu menjana ekonomi dengan memberi peluang kepada anak-anak tempatan khususnya para belia bergiat dalam perniagaan. Bazar selama empat hari di Dewan Muhibah Berakas itu dibuka bagi kunjungan orang ramai bermula pukul 7.30 pagi hingga 5.30 petang. 36 pengusaha kecil dan sederhana tempatan mengikuti bazar tersebut. Sebahagian kutipan dari hasil jualan akan disalurkan kepada tabung yang memerlukan seperti tabung anak-anak yatim Kampung Kilanas, Jangsang sempena sambutan bulan Ramadan Al-Mubarak. masa bazar ini, uh, ketani sebagai pengusaha mesti mengeksposkan uh, jualan ketani. So dari sini orang akan tahu jualan ketani. Promotkan produk-produk kami. Aku punya produk kap tangan dan dapat apa ni bertukar-tukar fikiran sama kita ni sini lah sama vendor benda sini. Kami jual nasi campur. Uh, biskut biskut sama tat, alhamdulillah aja dapat mengikuti ya cuma ini kan. Kalau ada pun nyerang diteruskanlah mana ni? 173 orang pelajar tingkatan 6 bawah Pusat Tingkatan 6 Totong pagi tadi mengikuti minggu orientasi yang berlangsung selama 3 hari sehingga esok. Program suai kenal itu diisikan dengan taklimat dan aktiviti perbincangan secara berkumpulan di samping memberi gambaran kehidupan sebagai pelajar pra universiti di pusat berkenaan beberapa aktiviti yang diungkayahkan juga diharam dapat membantu para pelajar menjalani pengajian dan kehidupan yang produktif dan inovatif di pusat tersebut. PITED juga menyediakan sosialisasi SBV 35 dalam menyahut wawasan negara. Sosialisasi Sbv 35 ini adalah program uh, dalam mendedahkan generasi baru untuk melahirkan generasi lapisan aset yang uh, berpendidikan, berkemahiran ke arah ekonomi yang dinamik. Bagi merealisasikan wawasan 2035, pentingnya kami sebagai seorang pelajar bukan sahaja cemerlang di dalam bidang akademik, bahkan juga asas kemahiran hidup ataupun essential survival skills supaya para pelajar dapat mengenal erti kehidupan secara mandiri dan mampu untuk memberikan bantuan atau meminta pertolongan jika perlu. Saya juga mahu menjadi seorang individu yang berguna melalui pendidikan dan kebahiran yang tinggi serta produktif bagi mewujudkan masyarakat Brunei yang berkualiti serta memajukan ekonomi negara yang bersifat dinamik. 16 orang ahli Persatuan Perkumpulan Wanita Sarawak PPWS mengadakan lawatan muhibah ke Ibu Pejabat Pertubuhan Perkumpulan Perempuan WI Brunei Darussalam di Pekan Tutong pagi tadi. Rombongan diketuai oleh Dayang Norjanah binti Haji Razali naib pengerusi PPWS. Juga hadir Datin Hajah Masni binti Haji Muhammad Ali, penasihat pertubuhan perkumpulan perempuan WI. Lawatan antara lain bertujuan untuk mengeratkan lagi hubungan silaturahim dan mendengar laporan pelaksanaan program serta aktiviti yang dirancang dalam memperkasakan wanita dan keluarga di dua-dua buah negara. Usaha yang memang kita rancang untuk berjumpa dengan rakan WI di Brunei, negara Brunei Darussalam sebab kita telah menjalinkan hubungan persahabatan yang lama di antara WI negeri Sarawak termasuklah WI Pahang, WI di Semenanjung dan juga di negeri Sarawak. Siaran akbar COVID-19 di negara Brunei Darussalam. Kadar purata kes COVID-19 yang dilaporkan di negara Brunei Darussalam menunjukkan sedikit peningkatan yang mana kadar purata kes COVID-19 dalam masa satu minggu kebelakangan ialah 101 kes sehari berbanding dengan kadar pada minggu sebelumnya iaitu 85 kes sehari. Sebanyak 103 kes baru dilaporkan hari ini iaitu kesemuanya daripada hasil ujian ART. Kementerian Kesihatan memaklumkan satu kes berada di dalam kategori empan iaitu yang memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Sementara itu, 106 kes disahkan sembuh. Kadar liputan vaksinasi COVID-19 di negara Brunei Darussalam kekal berada di tahap yang tinggi dengan 79.1% daripada keseluruhan rakyat dan penduduk negara ini telah mendapatkan dos ketiga vaksin dan 12% telah mendapatkan dos keempat vaksin. Bahagian Penguatkuasa Undang-undang Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan Bandar Seri Begawan baru-baru ini telah menjalankan beberapa operasi yang diberi nama Operasi Sakat. Operasi berkenaan menyasarkan kedai makan dan minuman di kawasan Mukim Kilanas serta tapak perindustrian di kawasan Mukim Serasa. Dalam operasi di kawasan Mukim Kilanas, lima warga asing iaitu dua lelaki dan tiga perempuan ditahan dan dibawa ke bahagian penguatkuasa Undang-Undang Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan atas kesalahan di bawah Bab 15-1 Akta Imigresen Penggal 17, iaitu dipercayai tinggal lebih masa di negara ini setelah pas imigresen mansuh. Sementara dalam operasi di kawasan Mukim Serasa pula, mendapati seorang lelaki warga asing melakukan kesalahan di bawah bab 15-2 Immigration Penggal 17 iaitu bekerja bukan dengan majikan asal. Berhubung dapatan itu, orang ramai diingatkan adalah menjadi satu kesalahan yang boleh diambil tindakan undang-undang jika memberi pekerjaan atau mengaji mana-mana pesalah imigresen. Di daerah Blight pula, operasi seumpamanya telah berjaya menahan empat lelaki warga asing. Dua daripadanya didapati tinggal lebih masa di negara ini setelah pas imigresen mansuh. Manakala dua orang lagi didapati bekerja bukan dengan majikan asal. Kesemua mereka dibawa ke Pejabat Imigresen bahagian penguatkuasaan Kuala Blight bagi siasatan dan tindakan lanjut. Sementara para majikan yang terlibat juga disiasat untuk tindakan lanjut. Empat lagi produk kosmetik didapati dicemari bahan terlarang yang tidak diisytiharkan. Dapatan tersebut adalah hasil ujian makmal bahagian farmasi Jabatan Perkhidmatan Saintifik Kementerian Kesihatan. Produk-produk kosmetik berkenaan ialah Karisma Cosmetic Sparkle Skin, Karisma Preventing Day Cream, Karisma Cosmetic Sparkle Skin, Karisma Perfect UV Sunscreen. JF Kejelitaan Inspirasiku JF Cream Herba dan JF Kejelitaan Inspirasiku JF Cream Treatment. Bahan-bahan pencemar dalam produk berkenaan boleh mengakibatkan kesan-kesan mudaran yang membahayakan kesihatan. Kementerian Kesihatan tidak pernah mengeluarkan kebenaran ke atas pengimportan untuk penjualan produk tersebut atau mengeluarkan surat pengakuan notifikasi produk kosmetik bagi penjualannya. Berikutan dapatan ini, produk-produk berkenaan adalah dilarang untuk diimport dan dijual di negara Brunei Darussalam. Orang ramai yang membeli atau menggunakan produk-produk tersebut dinasihatkan untuk memberhentikan pengambilannya dengan serta merta. Penjualan produk-produk yang mengandungi bahan yang dikawal di bawah Akta Racun 1956 adalah menjadi satu kesalahan yang boleh dikenakan denda 8000 ringgit atau 6 bulan penjara.